Assalamualaikum. So aku nak cakap pasal martial art. So aku nak cakap pasal which martial art is the best. Benda ni dah lama dah jadi debate, online debate, even dalam dunia sebenar pun orang selalu debate apa martial art yang paling bagus, apa yang patut aku belajar. First kali bila kita nak tengok konteks ni apa yang paling bagus, kita bahagi pada tiga. Martial art ni bahagi pada tiga: combat sport, sukan, self defense, bela diri dengan art, seni tu sendiri. Jarang ada bela diri yang ada tiga-tiga aspek. So, contoh kalau kita ambil boxing, dia hanya ada untuk sukan dan untuk self defense. Memang boxing tak ada seni. Kalau macam kita tengok contoh kung fu, dia ada untuk seni dan bela diri. Cuma recently, baru-baru dia ada sukan untuk kung fu. Okay, so aspek tu yang korang kena fikir dulu, untuk fikir which martial art is the best untuk korang. Satu. Nombor dua, bila nak debate which martial art is the best, dia kena tengok kriteria how good is the martial art. Tapi sebenarnya bila kita nak tengok, dia bukanlah how good is the martial art, but how good the individual is, how good the fighter is. Kalau kita nak tengok how good is the martial art, a lot of martial arts are good sebenarnya. A few yang crap, tapi banyak yang bagus. Okay, kalau contoh kita nak kata yang crap, yang martial art, yang apa, no touch martial art, and then ada martial art yang guna otak je nak belas orang, like works in a studio but not in real life. Okay, lepas tu bila cakap pasal martial art mana yang bagus ni pula, selalu orang akan debate traditional martial art dengan modern martial art. Ada yang kata traditional martial art ni dah useless, dah out of time, and then modern martial art macam MMA, Krav Maga, yang tu yang mana yang efektif. Sebenarnya apa yang dia nampak efektif tu hanyalah application of traditional martial art. And then kalau kau nak kata benda traditional ni tak guna ataupun tak efektif, kau kena tahu satu benda, yang modern martial art lahir daripada traditional martial art. So kalau kau kata yang traditional ni useless, basically yang modern pun useless. So dari sini kita nak cakap yang sebenarnya martial art yang bagus ni banyak. Contoh aku boleh namakan a few: taekwondo, karate, judo, kung fu, jiu-jitsu. Kung fu pun banyak je kung fu. So sebab setiap satu tu dia ada pecahan di sini, sangat banyak pecahan. Okay, contoh dalam silat pun dah banyak sangat pecahan. Silat gayung, silat cekak, silat sendeng, silat kuntau, tu pun dah pecahan dia banyak. Mana yang paling bagus? And then selalu kita tengok boxing versus silat, kung fu versus karate. Benda ni tak justify pun adakah martial art ni lebih bagus daripada martial art ni. Dia hanya justify adakah fighter ni lebih bagus daripada fighter ni. Faham? So kalau kita nak conclude which martial art is the best, satu sekali kau kena tengok konteks. Untuk apa kau nak belajar martial art tu? Kau nak belasah orang ke? Kau nak pertahankan diri ke? Kau nak untuk tunjukkan seni? Ataupun kau nak combat sport? Kau nak masuk sukan lah. Yang pertama. And yang kedua, kalau kita nak conclude, bagi aku martial art yang the best is that yang kau boleh pergi belajar, yang kau boleh berlatih, dan yang kau boleh guna bila kau perlu. Maknanya kalau ada gym boxing terdekat dekat rumah kau, kau pergi belajar boxing. Kalau ada kelas karate, pergi belajar karate. Kalau ada jiu-jitsu, belajar jiu-jitsu. So that is the best martial art untuk kau. Yang sebab benda tu kau boleh belajar, kau boleh berlatih, and benda tu kau boleh praktik in real life. Okay, Assalamualaikum. Terima kasih.